apabila suara siasat dibuat terhadap mereka ni pada jam lebih kurang 5.45 pagi, so pasukan JSJN telah pergi ke sebuah residensi kondominium lah di Ceras, Kuala Lumpur, telah merampas dadah yang disyaki sebuah ekstasi MDMA anggaran berat 2,195 gram dan ketamin anggaran berat 6 gram. Turut disita satu kereta jenis Pro 2 Myvi. Mereka ni pakai Myvi dan kondo yang mereka duduk ni sewa sebanyak RM1,700 orang sewa. Dan mereka ni telah aktif bergerak dalam mengedar dadah ni di Lembah Kelang, iaitu selama 3 bulan. Dan kita percayai bahawa dadah yang mereka ada ni, mereka boleh membekalkan kepada 2,300 orang yang ada, iaitu pengguna dadah di kawasan Lembah Kelang.